محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat, para pendengar Radio Aikim yang Allah sekalian. Masuki ayat ke-41 dan 42 dari surat Rum. Bagi tuan-tuan ni kitab Sibin Kasir, tolong buka pada jenis yang ke-7, muka surat 247. Fa'udhu billahi minasyaitanir rajim. Zahar fasadu fil bari wal bahri ma kasabat aidin nasi liudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa aqibatu kana aqibatul ladhina min qabl. Kana aktharuhum musyrikin. Sadaqallahul azim. Telah kelihatan kerusakan di darat dan juga di laut di disebabkan kerana perbuatan tangan manusia supaya Allah merasakan kepada mereka sebahagian dari akibat perbuatan mereka agar mereka kembali ke jalan yang benar katakanlah adakanlah perjalanan di muka bumi dan perhatikan bagaimana kesudahan orang-orang yang terdahulu kebanyakan mereka itu adalah orang-orang yang mempersekutukan Allah SWT dalam tafsir bin Kasir menjelaskan riwayat daripada Ibn Abbas Ikrima Dhahak Asuddi As ini merupakan para mufassirin dari kalangan sahabat dan juga tabi'i berkata bahawa maksudkan dengan al-bar dalam ayat ini ialah hamparan kawasan yang terhampar macam padang yang luas sedangkan dimaksudkan dengan Al-Bahar adalah kota-kota dan kampung-kampung sementara dalam satu riwayat yang lain Ibn Abbas berkata, Al -Bahar kota -kota dan Ikrimah berkata Al-Bahar maknanya kota-kota dan kampung-kampung yang berada berdekatan dengan pantai sedangkan para ulama lain mengatakan bahawa dimaksudkan Al-Bahar adalah daratan yang kita sedari maklum Al-Bahar adalah lautan dalam erti kata tersebut ini juga disebut oleh Al-Imam Ibn Jari Tabari dalam tafsirnya bahawa penggunaan orang Arab macam itulah artinya begitu luas pemilihan perkataan dalam bahasa ini kita lihat dia yang ma'ani kathirah dia kekuatan yang ada pada bahasa Arab kata Imam Ibn Jalil Tawari dia berkemukakan disebut oleh Imam Az-Zarkashi dalam Al-Burhan bahawasanya bacaan kepada ayat ini dan penggunaan maksudnya yang begitu luas itu merujuk kepada kekuatan yang ada pada bahasa Arab itu sendiri itu menampung makna yang sangat luas menarik juga apa yang disebut oleh Imam Tahir bin Ashur saya akan bawakan bagaimana kemarau ataupun satu peristiwa musibah yang berlaku pada zaman Quraisy yang menyebabkan mereka ini terpaksa makan sampai tulang kulit binatang nanti saya akan bawakan perkara ini seperti dia sebut dalam sirah Nabi daripada hadis-hadis yang sahih bahawasanya orang Arab Quraisy yang ditujukan ayat ini ketika turun kepada mereka secara khusus mereka ni bukanlah terkenal sebagai bangsa pelaut jadi benarlah maksud kata-kata yang dikemukakan Imam Ibn Jarid Tawari bahawa maksud Al-Bahru itu tidak semestinya laut yang kita faham dia merujuk pada kota-kota kampung-kampung manakala al bar dalam merujuk kepada kawasan padang pasir Wallahu alam ni luas ni bahasa Arab insyaAllah tiba waktunya nanti saya akan sebutkan pandangan oleh Imam Ahli Tafsir di Afrika Utara itu Tahiri bin Ashur, pandangan beliau yang Luas dan mencakupi maksud Baharu kenapa tidak dimaksudkan Supaya laut seperti kata beliau ni Jadi Zaid bin Rafiq berkata Zahara al-Fasad Maknanya telah jelas kerusakan Maksudkan terhentinya hujan Apa-apalah musibah yang berlaku dalam kehidupan Manusia termasuklah inflasi Termasuklah kekurangan ikan di laut Orang pergi tangkap ikan banyak tapi tak dapat Di tangan mereka, begitu juga Tanaman-tanaman yang kurang Mengeluarkan hasil, kalau kita lalu di kawasan-kawasan kampung umpamanya pada hari ini teringat zaman kadang-kadang 30-40 tahun yang lalu kita pergi sekolah jalan kaki ya selamat pada masa itu tak ada siapa mengacau mengganggu kalau kita nak pergi ke bandar umpamanya semudah kita menahan kereta mana yang lalu yang tak banyak mana pun tapi masih luas kereta itu dalamnya untuk bawa kita pergi ke tempat tujuan Begitu juga kalau kita melihat eh, dulu kawasan ni luas sawah padi bendang kenapa hari ini terbiar begitu saja ha, tengok ni bab yang sedang kita bincangkan sekarang itu perkataan Zahara Zahara ni pada mulanya Ti terjadinya sesuatu di permukaan bumi zahir lah tu zahir jadi kan kita sebut zahir batin maafkan saya zahir batin zahir maksudnya apa yang luar yang nampak sehingga kerana benda itu ada di permukaan dia menjadi nampak terang dengan jelas lawannya adalah batana yang kita sebut batin tu lah satu yang terjadi di perut bumi sehingga tidak nampak demikianlah kata Imam al dalam Mu'jah ha Maka'iz Lurahnya jadi kata Zahara ni kemudian dipahami dengan makna lebih luas seperti berlaku dengan banyaknya tersebar luasnya Al-Fasad kata Tahir bin Ashur tafsirnya ini menuju kepada ahdiyah yang maknanya keluarnya satu daripada keseimbangan maknanya biasanya begitu tapi tak jadi begitu kenapa? ia menuju kepada apa sahaja baik dari sudut jasmani dari sudut kejiwaan atau perkara-perkara lain lawan kepada fasad ni iaitu as-salah salahuddin jadi maknanya fasaduddin lawannya maka kerusakan-kerusakan dari sudut luar yang kita nampak dalaman sedangkan salah itu salah berarti perkara yang menentang kemanfaat sebagian daripada para ulama membataskan perkataan fasad itu dalam erti yang tertentu maknanya yang saya nyatakan tadi di sudut din di sudut perkara-perkara Kemusyrikan yang lakukan Kekafiran Dan ada pula yang Menyebutnya Bermulanya fasad itu Dengan pembunuhan kabil Terhadap habil Dan dalam surah Al-Kahfi Yang kita baca Bagaimana kisah Raja yang zarim itu Merampas kapal-kapal yang lalu Andai ia kapal yang sempurna Maka datangnya Nabi Khadir Bersama dengan Musa AS Merosakkan kapal Yang ditumpang oleh mereka itu Adalah kata-kata semikian Tapi telah kita pelajari Dalam polisi belajar Al-Quran Iaitu Al-Ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab iaitu turun al-Quran dengan umumnya lafaz jangan dikhususkan pada waktu turunnya semata-mata jadi bila kita merujuk kepada al-Quran kita akan menemui begitu banyak ayat yang menceritakan tentang berbagai bentuk kerosakan penderhakaan yang dikemukakan dalam maksud fasad ini seperti disebut oleh al-Imam al-Asfani dalam al-Mufradat contohnya kita lihat surah al-Baqarah ayat 25 a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harth wan nasl wallahu la yuhibbul fasad bila dia berpaling daripada kamu dia berjalan di muka untuk melakukan berbagai kerosakan padanya merosakkan tanaman, tanaman dan binatang ternak dan Allah tidak menyukai perkara yang namanya fasad itu juga kita baca surah al-maidah yang disebut sebagai fasad ni merujuk kepada pembunuhan rompakan gangguan keamanan dan sebagainya dan surah al-araf yang pernah kita bincangkan dahulu fasad merujuk kepada pengurangan dalam timbangan ini juga adalah satu bentuk fasad iaitu merampas hak-hak manusia dan banyaklah contoh-contoh yang lain dan surah ali imran pun ada menyatakan perkataan ni Al-Fasad, Al-Anfal pun ada Surah Hud pun ada Surah Nama, Surah Ghafir, Surah Al-Fajr Jadi benarlah kata-kata yang dapat kita lihat Penjelasan oleh Al-Imam Al-Asfani Ataupun kita lihat juga pandangan oleh Al-Imam Biqai Yang menunjuk bahawa Fasad ini adalah satu bentuk kekurangan Dalam perkara-perkara yang sebenarnya diperlukan oleh manusia Benar Jadi ulama yang pakar Al-Quran ini menulis Bahawa makhluk bukan hanya pada manusia Jadi bila menyentuh isu tentang Fasad yang berlaku ni di darat ke di laut ke, ni berarti lautan dan daratan yang menjadi arena atau medan berlakunya kerusakan misalnya dengan pembunuhan ke, ataupun rompakan ke, dapat juga berarti bahawa darat dan laut itu sendiri telah berlaku ataupun mengalami kerusakan ketidakseimbangan dan kekurangan manfaat, laut yang terjemah contohnya menyebabkan ikan mati, dan juga haiwan-haiwan laut itu mati, dan daratan menjadi makin panas kemarau berterusan, cuaca tak menentu, musim yang sepatutnya tidak turun hujan, turun dengan lebat sampai banjir di sana sini, jadi keseimbangan ini menjadi berlaku kekacauan pula. Inilah yang menyebabkan sebahagian ulama memahami bahawa ayat ini merujuk kepada kerosakan yang berlaku tanpa batas seperti yang kita lihat pada hari ini. Ini maknanya zahir bukan tersembunyi lagi. Dia sudah pun nampak di mana-mana. Kalau dahulu wang yang digunakan oleh anak-anak tu setakat 50 sen boleh belanja dari pagi sampai ke petang, tapi yang ini bukan RM5, RM50 pun kita beli tak penuh bakul atau troli yang kita bawa di pasar raya. Lihat ini maksud yang dikehendaki. Dalam banyak kitab tafsir untuk dirujud, termasuk, tafsir untuk ni rujuk masuk tafsir tabari begitu juga dalam tafsir ad-dawul al munir ala tafsir oleh syekh ali al-hamad as-salihi rahimahullah seorang ulama kurang ke-20 menulis bahawa menceritakan mengumpulkan begitu banyak maksud yang dikemukakan yang tersirat di sebalik ayat ini iaitu hilangnya keberkatan yang boleh kita lihat berlaku pada hari ini penyakit-penyakit yang pelik amrad al-asqam tawain jamak kul taun lah taun yang berlaku dan juga kahat kemarau yang berlaku kalau kemarau kering panas sampai sungai pun kekeringan yang tak pernah berlaku dalam sejarah manusia terdahulu kita dapat lihat sungai itu jadi seperti satu padang yang luas begitu juga salab barakatil ard hilangnya keberkatan daripada bumi buah-buahannya dulu kita sebut oleh buah-buahan yang kita dapati di pasar pada hari ini besar daripada saya biasa tapi itu semua GMO apa dia panggil GMO ni seolah-olah macam saya genetiknya sudah pun berlaku perubahan maka dia mendatangkan kesan-kesan sampingan dari sudut kimia kita pun tidak pasti wallahu alam jadi inilah dia yang dapat kita lihat seperti di dalam tafsir al Dawul Munir al tafsir ini contoh-contoh yang dikemukakan sedangkan kalau kita lihat bagaimana dalam sebuah riwayat daripada Imam Ahmad iaitu menceritakan tentang zaman dahulu mereka berkata bahawa mereka menemui wakat zakar al-imam Ahmad fi muzadihi fi zimni hadis wajatu fi khazain ba'di bani Umayyah habba tahinta al-habba di Wa wati tamrah bayangkan dulu mereka menemui ada sebahagian daripada mungkin harta ataupun hati hasil tanaman yang tersimpan ialah cuaca di negara mereka mereka bukan cuaca seperti kita cuaca tempat kita dengan cicaknya dengan lipasnya tapi di negara-negara yang berkat seperti tanah haram ini ataupun seperti di daerah ini panggil sebagai Ardh Mubarakah di kawasan Dimashq di kawasan Ard Syam ini lipas cicaknya tak ada macam kat negara kita maka ada simpanan yang terletak dalam Baitul Mal bila mereka menerokainya kata Imam Ahmad mereka menemui mendapati keberkatan yang ada itu seperti zaman Umar bin Abdul Aziz sebiji serial itu apa gandum itu besarnya seperti sebutir tamar Mars nak ceritakan keberkatan yang ada pada zaman itu pada mereka bukannya ada teknologi penanaman chemical seperti yang kita gunakan Penanaman kita seperti yang saya sebutkan tadi tapi nak cerita bagaimana besarnya keberkatan itu sampai gandum yang dihasilkan itu saiznya sebiji gandum seperti sebesar biji korma seperti buah korma usahanya la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim jadi fasad yang dimaksudkan di sini kata pengarang kepada Zain Masir ini lihat zahirullahu alam anal fasad murad bihi adh-dhunub wa mujibatuha wa yadullu alayhi qawlu ta'ala liyuziqahum ba'dal ladhi amilu fadha haluna wa inama adhaqana syaiq al yasir min a'malina walau adhaqana kulla a'malina lama taraka ala zahriha min dabbah ni kata-kata ni penting untuk kita faham tuan-tuan di -tuan mulia kelas itu disebabkan dosa-dosa sebagai orang beriman kita meyakini peringatan Allah di sini zahirnya fasad yang berlaku dalam kehidupan memanglah kita lihat tanaman pencapaian dari sudut keuangan tanian manusia telah capai kepada kita anggap climax tapi dalam masa yang sama berlaku penelusuran penindasan ataupun penafian hak kepada golongan tertentu kemiskinan berlaku mencengkam tempat-tempat tertentu mengapakah berlaku demikian jawapannya yang Allah berikan kepada kita untuk kita faham di sini iaitu fasad iaitu orang beriman meyakini dosa-dosa mereka lakukan maksiat yang berlaku yang tidak disekat pada hari ini sehingga mengakibatkan kerosakan-kerosakan ini menimpa umat manusia memang makanan ada banyak besar pula tu buah-buahan yang dihasilkan tapi sebahagiannya mungkin jika dimakan berlebihan memberi kemudaratan bukanlah kita nak menimbulkan satu suasana takut pada masyarakat tidak tapi hendaklah dijaga perkara ini agar tidak berlebihan menggunakannya kerana boleh mengakibatkan satu penyakit bangkali seperti dikatakan mereka jadi pandai jadi kembali kepada ayat ini kalau kita perhatikan peringatan yang Allah berikan kepada manusia supaya menjauhi perkara yang namanya fasad perkara-perkara maksiat kerana ada banyak contoh yang dikemukakan dalam Quran terhadap bahaya perkara ini dalam tafsir Ruhul Bayan sebagai contohnya menyatakan bahawa antara sebab dosa-dosa manusia lakukan ini sebagai ancaman ataupun bagai hukum antara telah dikenakan. Contohnya, Iblis bila dia menentang perintah Allah untuk sujud pada Adam AS, maka nama yang baik itu daripada Al-Harith maka ditukar namanya menjadi Iblis. Iblis berarti Ablas yang telah kita pelajari sebelum ini. Perkataan Mublis iaitu mereka ini telah pun jauh daripada Rahman Allah SWT. Ada juga mengatakan bahawa Ham bin Nuh, ini ditukar kulitnya jadi hitam. Ini cerita Isa Ilat dari Tuan. Tapi ada kaitan menarik juga untuk saya sebut pada Tuan, -tuan seperti dalam tafsir Ruhul Bayan. Lalu Allah hitamkan kulitnya. Benar akan demikian Tuan-Tuan. Nanti saya akan bawa kisah ini berlanjut seperti disebut dalam tafsir Hadar Iqrawi wa Raihan bahawasanya maksiat lakukan itu mengundang ancaman dan hukuman daripada Allah SWT kita juga telah pelajari dalam surah-surah sebelum -surah surah ini bagaimana hukuman dikenakan Allah kepada umat yang terdahulu kerana dosa yang mereka lakukan pernah tak tahu dan dengar kisah tentang bagaimana Allah SWT telah menukar rupa kaum Nabi Musa menjadi kirada dan juga khanazir pernah tak kita tahu apa yang berlaku kepada Umayyah bin Abi Salt dia ni antara seorang yang fasih dalam bahasa Arab oleh kerana maksiat lakukan ini ketika tidur maka Allah menghilang ilmunya insyaallah perkara ini saya akan bawa ancaman hukuman terhadap mereka yang degil dan ingkar mereka masakan diri mereka hebat tapi sebenarnya ada hukuman di sebalik apa yang mereka pandang hebat itu perkara ini kita akan huraikan yang kuliah akan datang tolong sebarkan kepada saudara-saudara keliling kita tentang dia tafsir yang diadakan di sini dan apa yang kita pelajari daripada ayat yang indah daripada surah ar-rum yang menceritakan pencapaian manusia ini andai tidak disertai dengan keimanan pada Allah maka tak ke mana perginya wallahu alam sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته